dia nak sebar-sebarlah. Buat bila kami nak pergi Bali. Lantak engkau lah nak sebar ke nak buat apa, lantak engkau lah. Oh, kalau dia buat benda-benda macam tu, hati-hatilah siapa perempuan yang seterusnya dengan dia. Dia tunjuk perangai dia. Sebarlah, kisah pula aku. I think my partner cannot come sebab dia ada emergency sikit. Datuk. So, I bagi tahu dulu in the detail lah. I pun be part of the trip kan. Sebab I punya yang dia tu macam nak join sekali kita lah kan. So, the Bali tu memang is really flat. You bawa back je. You will be all sponsor makan hotel flight. And luggage pun kita orang cover sekali. Luggage juga lah. Buat luggage lebih daripada Bali-Bali nanti kan. Dia boleh bayar barang banyak kan. Nah, kita korang manage pun sekali. So nanti. Are you guys excited? We will make best trip to Bali. Best we trip call to it Bali. Healing. Healing trip. Healing trip. So kena bawa followers. Anju tak nak datang Kelantan lagi ke? Okay, so you promise eh? This is going to be the best trip? Yes. Anju akan cantik gila kat sana. Kita bagi pakai yang tradisional Bali pun. Pakai tradisional Bali? Yes, kita naik yang Pura Lumpuyang tu kan, yang kuil tu. Dia kena pakai dia punya macam kain dia kan. Kecak dan. Becah dance. Anju macam nak gomong je dia. I nak gomong siapa ni? CEO of Kaki Racun. Siapa Kaki Racun? Ni ha. Jangan lupa buat live juga kat Bali. Boleh. Boleh, boleh. Biarlah ex Anju tu nak buat video apa dia, kita layankan je lah. Layankan je lah. Yang paling penting, you dah kurus. Ha, Anju sampai betai ada si Oli, takde. Laki ke perempuan sebelah ni? Boy lah. Sorry kak. Sorry kak. Nak tengok, nak tengok. Dia tanya laki pun nak tengok ke? Kan menangis lah. Bakar Thailand. Bukan nangis kan, dia minta kan. Kan dia nak lagi kan? Macam nak ke? Nak ke? Bakar Thailand? Ha. Boleh ni. Lima orang. Bakar Thailand. Stop. Yang penting bantal letak kat tengah. Eh? Jangan berau-rau sangat. Bantal letak kat tengah. Sakit hati tengok lelaki tu.